Apa yang tak sabar-sabar nak makan ni? Inilah makanan favorit kucing I. Sniffly ni tersedia dengan 3 saiz tau. Ada 400 gram dan 80 gram dalam tin dan 70 gram dalam pouch. Untuk tin hitam ni tuna base tau dan tin putih chicken base. Kalau time makan je, mesti tak sabar-sabar. Yang ni tuna scallops. Nature dia memang padat dengan isi. Dia juga mengandungi omega 3 tau. Sangat bagus untuk jantung, bulu dan kulit kucing. Untuk tuna salmon dan chicken scallop ni, korang boleh je mixkan. Supaya kucing korang dapat nutrien yang seimbang dan mencukupi. Tuna ni memang kaya dengan kandungan protein. I yakin semua kucing pun mesti suka Sniffly ni. I memang suka tengok diorang makan. Sangat berselera dan takkan tolak bila I bagi Sniffly ni. Kucing pun lebih aktif dan sihat. Cepat grab dekat beg kuning sekarang.